Di antara kisah-kisah para Rasul Allah, salah satu kisah yang terdapat pelajaran yang sangat besar buat kita merupakan kisah Nabi Allah Ibrahim AS yang diperintahkan untuk mengorbankan anaknya. Kisah bermula tatkala Nabi Ibrahim AS yang belum mempunyai zuriat walaupun telah berusia hampir 100 tahun. Baginda mendapat persetujuan dari isteri pertamanya Sarah untuk mengahwini Hajar, seorang pembantu yang berasal dari Mesir yang juga merupakan hadiah dari Fir'aun. Kemudian Hajar hamil, lalu melahirkan anak pertama Nabi Ibrahim iaitu Ismail. Baginda amat mengasihi anaknya dan ini menimbulkan sedikit perselisihan antara Sarah dan Hajar. Nabi Ibrahim membawa Hajar dan Ismail berpindah ke suatu kota lama bernama Faran yang kini dinamakan Mekah. Dikatakan ketika Ismail berusia lebih kurang 13 tahun, Nabi Ibrahim AS mendapat perintah untuk mengorbankan anaknya itu. Ismail, seorang anak yang sangat taat kepada Allah dan juga kepada orang tuanya, membenarkan apa yang disampaikan oleh ayahandanya itu. Perkara ini ada diceritakan dalam surah As-Saffat ayat ke-102. Maka tatkala anak itu sampai pada umur sanggup, berusaha bersama-sama Ibrahim berkata, "Hai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku menyembelihmu. Maka fikirkanlah apa pendapatmu." Ia menjawab, "Hai bapakku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah, kamu akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar." Begitulah secara ringkas kisah pengorbanan Nabi Allah Ibrahim AS serta anaknya Ismail AS dalam mentaati setiap apa yang diperintahkan oleh Allah SWT. Kebiasaan yang kita dengar tentang peristiwa korban ialah bagaimana Nabi Allah Ibrahim AS mentaati perintah Allah SWT untuk mengorbankan anaknya Ismail AS. Walaupun perkara ini menjadi contoh tauladan tentang ketaatan kepada Allah SWT yang sangat besar buat kita, namun perkara ini amat bertentangan dengan sifat Allah yang Maha Agung, Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Bukankah Allah SWT melarang hamba-hambanya membunuh sesama manusia tanpa ada sebab yang munasabah? Firman Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat ke-93. Dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah Jahannam. Kekal ia di dalamnya dan Allah murka kepadanya dan mengutukinya serta menjadikan azab yang besar baginya. Dalam surah Al-Isra ayat ke-33 pula, Allah SWT menyebut, "Dan janganlah kamu membunuh jiwa yang diharamkan Allah membunuhnya, melainkan dengan suatu alasan yang benar. Dan barang siapa dibunuh secara zalim, maka sesungguhnya kami telah memberi kekuasaan kepada ahli warisnya, tetapi janganlah ahli waris itu melampaui batas dalam membunuh. Sesungguhnya ia adalah orang yang mendapat pertolongan." Jika benar Allah memerintahkan Rasulnya Ibrahim AS untuk menyembelih anaknya Ismail AS, seorang anak yang sangat taat, ini merupakan suatu kekejaman yang amat dahsyat. Bagaimanakah kita dapat meluruskan kekeliruan ini? Sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman yang memisahkan antara yang hak dan yang batil. Dan sekali-kali bukanlah ia suatu senda gurau. Surah At-Tariq ayat 13 dan 14.